Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua. Hari ini, kamu akan belajar tentang pengenalan mengenai jirim. Topik ini terkandung di dalam bab 5 sains tingkatan 1. Pada akhir video ini, anda akan dapat mendalami maksud sifat kimia bagi jirim dan yang kedua, mengkelaskan bahan daripada pelbagai ciri. Video pembelajaran ini ialah bahagian 2 bagi topik pengenalan jirim. Sekarang, mari kita lihat pula sifat kimia bagi jirim. Jirim juga mempunyai sifat kimianya yang tersendiri. Sifat kimia ini boleh definisikan sebagai sifat kimia sesuatu bahan menunjukkan tindak balas sesuatu bahan itu berubah menjadi bahan yang berbeza. Apa? Susah nak faham? Mudah saja sebenarnya nak faham. Kita ambil contoh seperti pengaratan yang berlaku pada besi. Karat berlaku apabila besi itu terdedah kepada air dan udara. Jadi, perubahan besi menjadi karat itu disebabkan tindak balas yang telah berlaku terhadapnya dan perubahan inilah yang dimaksudkan dengan sifat kimia sesuatu jirim. Satu lagi contoh yang boleh kita lihat ialah minyak petrol. Baiklah, jika anda sudah faham, apakah sifat kimia bagi petrol yang berada berdekatan dengan api? Ya, betul. Ia akan terbakar kerana sifat kimia bagi petrol itu ialah mudah terbakar jika berdekatan dengan api. Kedua-dua contoh ini dapat menunjukkan sifat kimia sesuatu jirim itu berubah mengikut tindak balas yang dikenakan terhadap sesuatu bahan tersebut. Sekarang, kita akan belajar pula mengenai pengkelasan pelbagai jenis bahan berdasarkan ciri-ciri tertentu. Pengkelasan sesuatu bahan bolehlah dibahagikan kepada pertama, ketumpatan, kedua, takat lebur, ketiga, takat didih, keempat, keterlarutan. Mari kita lihat setiap pengkelasan ini satu persatu. Ketumpatan bolehlah didefinisikan sebagai jisim per unit isi padu sesuatu bahan. Ketumpatan ini menentukan sama ada sesuatu bahan itu dapat terapung atau tenggelam. Bahan yang kurang tumpat akan terapung, manakala bahan yang lebih tumpat akan tenggelam. Contohnya, minyak kurang tumpat daripada air, oleh itu minyak akan terapung di permukaan air. Mudah bukan? Seterusnya, kita lihat pula pengkelasan berkaitan takat lebur dan takat didih bahan. Takat lebur ialah suhu apabila keadaan sesuatu pepejal bertukar menjadi cecair. Manakala, takat didih pula ialah suhu apabila keadaan cecair berubah menjadi gas. Contohnya seperti besi. Besi melebur pada suhu 1536 darjah Celsius. Ais pula melebur pada suhu 0 darjah Celsius. Dan air mendidih pula pada suhu 100 darjah Celsius. Dan yang terakhir sekali ialah keterlarutan. Keterlarutan ialah kebolehan sesuatu bahan itu untuk melarut di dalam pelarut dan membentuk larutan. Keterlarutan sesuatu bahan itu bergantung kepada ciri-ciri fizik dan kimia bahan larut dan pelarut. Contohnya, kita melarutkan gula, iaitu bahan yang larut, ke dalam air kopi, iaitu bahan pelarut untuk diminum. Saya harap anda semua dapat faham dalam sesi video pembelajaran kita pada hari ini. Jika anda ada soalan lanjut, bolehlah bertanya kepada guru anda. Selamat belajar!